دوس وراء بس بعض الفيش بتشاه في هميك بس في براء يا بيان ود مرا بيان كنت أغسي جلد شاه سوخني تركي تمالي تنغى مروي بات تنتي فرلق ايه لوك ايه Blok lah dah puluh. Thank you.
جاي ما اليوم تنقربة. Lihat. Halo. Sang. Lai poi la zang trek. Chang. Benda. What's up, bros? Woo! Memang kena kentang nang ni. Arkentang. Let's go. Chal. Let's go. Thế, cái này là răng bệnh nhiều màu này. Bà Ben, come on, nhanh nào. Oh, yeah, lại ách po minute này, khát sản minute tiếp. Anh cái hết jump bắc sạc yếu đấy. Ah.
ليان هري واي ابين شنو سوقمي ناني سكومبا اركيلوميتر اي كجار لوك يو انا ما ود دوف او جيت انا تكيني كي جاكا سني تكيين تنا بابان سكات نو انت انا سلاي فو مينيت هاي بيا هما بس جاكا دي دب دب بيني ساعه ويلا يلا وطلن بليز لايك اند سبسكرايب يا ده بوش شي جار يا كسانا اخو كي لاي شي ني جيف اوف ماكنارو ده ده بيت هاف اي بي يا جماعه دي مي نايس Chat here when you let. Woo! Ha! Oh, gue udah kayak trek. Buka awan. Not if prepare, lupa. Kelam seneng gigi jam. Nah nih, tadi gitu gue bakam. Satariat ya, biang. Ngeri teh. Niat tang sistem tiu pelak yuk kejap. Tu argut kira ni don sedian. Ni te ni bom banyak lapo ha wa be. Ska shit ska eh mau ban. Oh, dah lihat lihat tiru. Nih, ada kentah dus gila ya. Arta. Ar kentah. Kentah tambak ben. Woo, what, what the track part? Tengah mohon pergi visa sepanjang lah point teh om. Tengah nak jadi bang, tengah om. Tarak dia yang mencet di set. Dan bok bayi, Mrs. Ngai Krem. Teman, biar if you want, sila ya, yap lihat tak kejat. Hello, tu ni, mana mana. Baik. Berantu berantu kerja. Cium. Berantu kan? Berantu kan berantu. Bunto. Okay. Kipen ini terkait. Woo. Wah, why? Lensa dos. Woo, ani, pet. Woo, ani. Ani temu jigi la, teh. Ani temu jigi la. Ani tak jeliu la, neh. No one, no one here for us. Ibang deh. The river is for us, ani. Kena green. Oh, kena ibang sah. Kamu blue, kamu blue, kamu blue, kamu green. Kamu tak sure. Kena clear, clear. Hari. Okay. Ayah zang geset mata. Nudus. Biang. Joy. Nice. Bro. Nice, nice. Ni di para sudah para man. Flex, flex, flex. Flex, flex. Flex it, flex. Flex it, honey. I should have flex. I should have. Let's do the flex. So my bun. So, flex, flex. Flex it, honey. Flex it. So. Woo. Don't see hard, man. Oh, pergi dia, dia. Sini dia ni. Evan. Evan. Ha? Dah 65% kan, Wan? Kan dah. 65. Jigil dia apa ni? Lihat lah. Anak pergi. Usia.
Kalaring, kalaring mah, ay, kalaring, kalaring, kalaring. Lars mana pasal tu? Lars. What's up, man? What's up, man? Jump! Jump! Come on, bro! Don't do it, bro! Come on! Jump, jump, jump! Jump, jump, jump! Jump, man! Jump, to jump! Bun. Go ahead, take five, five. Pick it up, pick it up, yeah. Oi. Jump, bud, jump. Come on, let's go, let's jump, bro. Oh, get your leg on here. Hey, bud. So clear, see what? Hey, hey, bud, stuck up, Pima, stuck up, Pima. Hey, bud, hey, hey, bud. But I'm a Israel. Hey, bud. Ures. Hey, bud. Oh, yeah, yeah. Run on, pause, run pause, hey, pause. I'm not going to pause, I'm not going to jump. Let's go! Let's go! Yeah, wala kai new guy. Woo! Top kedua. Terima kasih alhamdulillah. Dah melilir. Ni sasa cua. Best day, best day. Pay you punya madung. Ah! Punya madung. Kuat, pergi kuat wala kai. Punya madung. Punya madung, punya madung, punya madung. Udih di udih. Udih di dot. Dot sih kayak. Dapat bisa om nawar sini ya? Enjoy! Hah? Enjoy! Enjoy! Dapat enjoy, bro! Let's go! Bion! Oi! Let's go! Biang! Haa, biang! Let's go! Biang, biang, biang! Keriang! Pas sini ya? Mayong! Haa, mayong! Tah! Kau nama yang menang yuk batang mentasi malah nang lu menoperit lu nang sini. Kenatu kumi. Kenatu ya. Hai ban. Uang kenatu ya kak. Pasak buyong. Yeah. Pasak buyong. Uang uang kenatu ya kak. Buat dah tengok ban. Mbak Ben, Mbak Ben, Mbak Ben, Mbak Ben. Woo!
تو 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 đập đằng này à này ngọt miệng, thế nhìn nhảy lên cho đằng này, anh nó bơm chì, ta sẵn bơm chì, nó sẵn chít tự, full enjoy, hey guys, come no, biang, thế, tôi là phi bằng tham mai, say subscribe channel, say like and share like, and say can do it biang, for your video. Bye guys. Abi sekarang dah lah ini ya sama ekstra nak mah. Ini ribet dek dalam ketrek. Hamur pun kut nak vlog tu mah ani. Ba ben. Betul weh. Ah ini nak shoot rasa siapa? Shoot dia. Ani. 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 Menu-menu dari badan berkuat sini. Hap. Ya kecap. I precaution. Hab dah aja kecat Andre teh. Hari wadah ngaruh selendar. Hai.